Ha, Cik Ain tiba-tiba teringin pula nak makan enoki butter yang Anju buat tu kan. Ha, so, apalagi Cik Ain pun pergilah Ion. Ha, Cik Ain pergi cari enoki mushroom. Cik Ain ambil je lah yang mana. Tak kisahlah biru ke hijau ke. Cik Ain ambil dua. Ha, lepas tu, Cik Ain letaklah dalam troli. Lepas tu, kita pun jalan-jalan lagi. Ha, Cik Ain jumpa Promax butter. Ha, so, Cik Ain pakai Promax butter lah sebab Cik Ain kan suka butter dia kan wangi. Ha, so, Cik Ain ambil yang salted. Okay, jom. Balik kita buat. Jom. Okay, buka api. Okay, so Cik Ain ada Promax salted butter yang Cik Ain beli tadi. Ha, kita masukkan dulu. Bagi cair dulu butter ni. Bau dia sedap betul bau butter dia ni. Okay, so Cik Ain nak masukkan kita punya bawang putih yang Cik Ain dah ketuk. Lepas tu cili padi, kita tambah sikit cili padi. Okay, kemudian kita akan masukkan kita punya enoki yang kita dah basuh bersih lah. Then masukkan sikit air. Dan juga chicken stock. Okay, masukkan chicken stock juga. Ikut kemasinan yang you guys nak lah. Masak ni super easy. Orang tak pandai masak pun boleh masak. Bau dia sedapnya. Tapi bau dia memang sedap lah. Dan kalau tengok kepada bahan-bahan ni, logik memang sedap lah. Okay, bila dah nak masak, kita akan tambah sikit lagi butter. Dan juga perahkan sikit lemon. Okay. Looks so yummy. Oh, masuk lemon je bau dia dah berubah ya. Okay, dah cair dah butter Cik Ain. Kita boleh tutup api. Okay, Cik Ain nak hidang. Kita just masuk je dalam pinggan. Bismillahirrahmanirrahim. Looks so yummy. Ni kalau tambah pasta ni sedap tak? Okay, dah siap. Okay, Cik nak taburkan sikit mix herb. Bagi cantik sikit. Fuh, dah siap. Okay. Ni benda orang lama buat. Cik Ain baru nak buat. Okay, cili tu biarkan tepi. Kita ambil sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Not bad, sedap juga. Tapi tu selit kat gigi. Kalau kita tengok drama sambil sambil makan ni sedap jugalah. Layan lah. Tapi dia terselit lah sikit ni guys. Susah pun nak jumpa. Boleh cuba. Jangan takut-takut. Okay, sedap. Bye-bye.